Assalamualaikum, minta maaf ya. Motor VCK1873 tu kat dapur tu terus buat keluar ya. Minta maaf ya. Terus buat keluar siapa yang punya motor ni. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا الحمد لله الحمد لله القائل وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد
فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Oleh itu marilah kita bersama-sama sepenuhnya memberikan tumpuan kepada khutbah yang akan disampaikan. Jangan di antara kita ada yang berbual-bual dan leka sambil melihat telefon bimbit yang ada pada kita. Malah, sama-samalah kita duduk, carilah ruang-ruang kosong dan dengarkan apa yang akan disampaikan khatib dalam khutbah pada hari ini. Muslimin yang dirahmati Allah SWT, pada hari yang mulia ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Bagaimana Kita Menyambut Syawal. Secara fitrahnya, jiwa manusia suka kepada perayaan dan berasa gembira dengannya. Meskipun Hari Raya Aidul Fitri hanya diperuntukkan sehari sahaja, iaitu pada satu Syawal. Namun, di Malaysia ini khususnya telah menjadi satu tradisi masyarakat Islam menyambut lebih daripada sehari. Ini disebabkan antaranya aktiviti ziarah menziarahi antara kaum kerabat, sanak saudara dan juga sahabat handai yang mungkin hanya dapat dilakukan sekali dalam setahun. Maka sudah tentu aktiviti ziarah menziarahi ini tidak dapat diselesaikan semuanya dalam tempoh sehari. Apatah lagi jika jarak di antara saudara mara itu jauh. Namun perlu diketahui bahawa sambutan yang dibuat itu yang lebih daripada satu hari ini bukanlah disebut hari raya. Sebaliknya, ia hanyalah sambutan sempena perayaan sahaja. Apa-apa pun, tradisi ziarah menziarahi bermaaf-maafan dan rumah terbuka di bulan Syawal ini merupakan satu amalan yang baik. Selagi mana ia tidak bercanggah dengan syariat Islam, maka boleh kita laksanakan. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bulan Syawal ini sewajarnya dijadikan masa untuk kita terus bersyukur dan beristiqamah menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang soleh. Setelah sebulan bertungkus lumus kita melawan godaan syaitan, godaan hawa nafsu di bulan Ramadan, dan ia bukannya Aidilfitri untuk kita kembali kepada sikap dan perangai lama yang agak tidak membaik untuk kita laksanakan. Jadikanlah bulan Ramadan yang lalu, yang lepas sebagai pendidik untuk kita terus menjadi hamba Allah dan bukan semata-mata hamba kepada bulan Ramadan. Sesuai dengan matlamat berpuasa itu agar kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Aspek kehambaan ini sudah tentu melibatkan secara menyeluruh segenap lapisan masyarakat Islam tanpa ada siapa pun terkecuali. Disebutkan oleh Imam Ibn Rajab rahimahullah taala dalam kitab Lataiful Ma'ruf Ma'rif Lataiful Ma'arif yang bermaksud hari raya adalah musim kegembiraan dan keceriaan. Namun kegembiraan dan keceriaan orang mukminin di dunia ini hanyalah semata-mata demi Tuhan mereka. Iaitu hanya apabila mereka berjaya menjepundakan ketaatan terhadapnya dan memperoleh ganjaran amalan mereka melalui kepercayaan penuh mereka terhadap janji Allah ke atas amalan tersebut yang semata-mata dengan limpahan kurnia dan keampunannya juga. Kata Imam Ibn Rajab juga,
dalam kalam hikmahnya, laisal idu liman labisal jadid, innamal idu liman ta'atuhu tazid. Laisal idu liman tajammala bil libasi warukub, innamal idu liman ghufirat lahu dhunub. Yang bermaksud, hari raya yang sebenarnya itu bukanlah bagi orang yang berpakaian baru. Tetapi hari raya itu sebenarnya adalah ketaatan yang bertambah maju. Kemudian dia sebutkan hari raya yang sebenar juga bukanlah bagi orang yang bergaya dengan berpakai pakaian dan kenderaan. Akan tetapi hari raya itu yang sebenar-benarnya adalah bagi orang yang dosanya mendapat keampunan. Malah Ibnu Rajab memetik suatu kalam daripada Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala yang katanya, setiap hari yang tidak ada penderhakaan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, maka itulah hari raya. Setiap hari yang dilalui seorang mukmin dalam keadaan mentaati Tuhannya dan mengingati dan mensyukurinya, maka sebenarnya itulah hari raya baginya. Kehambaan kita adalah Allah subhanahu wa ta'ala ini tentunya menuntut kita agar sentiasa mengingati dan membesarkan Allah, bukan semata-mata hanya pada hari raya sahaja, tetapi ianya perlulah dilakukan secara berterusan pada setiap masa dan ketika. Janganlah kita menjadi orang yang sering lalai daripada mengingati dan membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga akhirnya nanti menjadi orang yang jauh pula daripada keredaan dan rahmahnya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah At-Taha ayat 124. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Yang bermaksud, dan sesiapa yang berpaling ingkar daripada mengingat ingatan dan petunjukku, maka sungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit, dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan muda. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita berjaya pada hati kita semasa bulan Ramadan daripada perbuatan sombong, riak dan bangga diri, maka janganlah jadikan bulan Syawal masa ini menunjuk-nunjuk dan mempamerkan harta benda mewah dan atau barang baru yang dimiliki. Ingatlah, semua nikmat yang diperoleh itu sudah tentu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala yang wajib disyukuri. Namun dia juga boleh menariknya semula pada bila-bila masa apabila kita mengingkari dan kita sombong akan nikmat yang diberinya. Begitu juga jika kita gemar bersedekah di bulan Ramadan, maka janganlah pula kita menjadi kedekut ataupun bakhil di bulan Syawal. Walhal ganjaran pahala sedekah itu sentiasa tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terdapat banyak hadis yang menggalakkan kita supaya bersedekah tanpa ditentukan had masa, yang menunjukkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengajar umatnya agar jangan pernah melupakan saudara Islam yang sedang mengalami kesempitan dan kesusahan hidup. Tentunya sedekah buat mereka yang sangat memerlukan amat besar artinya bagi mereka. Apatah lagi di musim sempena perayaan sebegini, sudah tentu golongan yang susah atau serba kekurangan ini amat memerlukan bantuan bagi memenuhi pelbagai hajat dan keperluan hidup mereka. Maka menjadi tanggungjawab setiap kita umat Islam untuk memastikan tiada saudara mara dan jiran tetangga yang menghadapi kesusahan di bulan yang mulia ini, tanpa melupakan juga pada saudara-saudara kita di negara yang lain yang sedang menghadapi kesusahan, kebuluran dan peperangan, khususnya saudara Islam kita di bumi Gaza, Palestin, yang sedang dizalimi dan ditindas oleh rejim Zionis Yahudi pada saat dan ketiga ini. Sudah tentu menjadi tanggungjawab kita sebagai umat Islam untuk mengeluarkan bantuan kepada mereka menurut kadar kemampuan yang ada. Hadirin dan hikmati Allah Subhanahu wa taala, tentunya musim
sempena perayaan ini merupakan waktu yang sesuai untuk kita mengukuhkan persaudaraan dan perpaduan antara sesama umat Islam. Waktu untuk kita saling bermaaf-maafan, mengeratkan silaturahim dan mengetepikan segala permusuhan. Tidak dinafikan, budaya rumah terbuka yang diadakan merupakan satu budaya yang baik. Namun begitu, tuan rumah perlulah mempunyai rasa cakna dan prihatin dengan kawasan kejiranan yang didiami. Sekiranya keadaan tidak sesuai seperti jalan yang terlalu sempit atau kawasan parking yang sangat terhad, maka buatlah di tempat yang lain yang lebih sesuai. Janganlah mementingkan diri sehingga menyebabkan jiran tetangga berasa susah, terganggu dan tidak selesa. Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, para pengunjung ke rumah saudara mara dan sahabat handai juga perlulah memahami kedudukan dan keadaan rumah yang dikunjungi. Amalan yang sangat baik ini janganlah dicemari dengan perkara-perkara yang boleh merosakkannya, seperti meletakkan kenderaan sesuka hati, menghalang laluan, bercampur antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram tanpa batasan serta duduk terlalu lama sehingga membuatkan tuan rumah rasa tidak selesa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mengakhiri khutbah pada hari yang bahagia ini, antara kesimpulan yang dapat diambil daripada khutbah tadi, yang pertama, umat Islam hendaklah menjadikan bulan Syawal sebagai tanda kemenangan melawan godaan nafsu syaitan, iaitu hawa nafsu, untuk terus menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang soleh. Bukannya masa untuk kembali kepada sikap lama yang kurang baik. Yang kedua, umat Islam perlulah sentiasa prihatin dengan saudara Islam mereka yang menghadapi dugaan, kesusahan, kesulitan di mana sahaja mereka berada, serta segera mengulurkan bantuan menurut kemampuan yang ada. Yang ketiga, umat Islam perlulah menjaga adat-adat Islam ketika meraihkan sambutan Syawal dan mengadakan rumah terbuka atau berziarah dan berkunjung ke rumah sanak saudara serta sahabat handai sesuai dengan petunjuk baginda sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala Allahu hadza yawmu yanfa'us shadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radwan dzalikal fawzul 'azim. Ini adalah hari kiamat yang padanya orang-orang yang benar dan bertutur kata dan amal perbuatan mendapat manfaat dan dari kebenaran mereka. Mereka beroleh syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah redha akan mereka dan mereka pula mendapat redha. Itulah kejayaan yang amat besar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك الربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلامور سلطان شرف الدين شاء الحاج ابن المام سلطان صلاح الدين عبد العزيز شاء الحاج. اللهم أدن العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أحد سلامور تنكر أمير الشاه ابن سلطان شرف الدين شاء الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطل أمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي اليمن وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رد علينا القدس الشريف يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا من ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا للصلاة ربطكم صف samakan tumit tuan-tuan. Masih ada ruangan di dalam, tolong masuk ke dalam. Istau antara dulu. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريكا ولم يكن له ولي من الذل وكبر
استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. اللهم أجنا من النار، اللهم أجنا من النار، اللهم أجنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام، تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، واسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد والجد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، كافي الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا من ذنوبنا ولوالدينا وأقربائنا الصغار ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الحياء من والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمس من أبدأ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا رزقا إلا وسعته، ولا ضالا إلا هديته، ولا علما إلا وفقته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا أولادا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة يا لك رضا ولنا فيها صلاح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزع قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قبل الله منا ومنكم. اللهم صل على